Kementerian Kesihatan hari ini melaporkan 5,434 kes baru COVID-19. Kes kumulatif kini berjumlah 2,396,121. Jangkitan baru yang dilaporkan hari ini adalah yang terendah dalam 112 hari, sejak 28 Jun. Pecahan mengikut negeri untuk semalam, Oktober 17, di mana 6,145 kes baru dilaporkan, adalah seperti berikut. Selangor, 1,036. Johor, 732. Sarawak, 730. Kelantan, 572. Sabah, 504. Perak, 461. Pulau Pinang, 438. Kedah, 370. Terengganu, 319. Pahang, 305. Negeri Sembilan, 214. Melaka, 206. Kuala Lumpur, 182. Perlis, 51. Putrajaya, 22. Labuan, 3.